Hari ini dengan segala senang hati saya datang melawat kawasan Kilang Madu Lebah. Dulu orang kenal dengan Kunali. Sekarang ni tambah lagi satu lagi yang galeri madu ni, Lebah ni, sangat muslim. Saya terima kasih kepada tuan rumah yang banyak membelanjakan wang untuk buat siapkan madu Lebah. Berbalisan dan telur, biasa dapat tengok. Satu daripada perkara yang sangat mustahak ialah Allah guna perkataan wa'awha wa'awha rabbuka ila nahli. Allah turunkan wahyu kepada lebah. Sebagaimana kita tahu, wahyu ini khusus kepada Nabi. Ada wahyu untuk Nabi Muhammad, ada Nabi-Nabi. Ada wahyu untuk lebah. Dan ada wahyu untuk mak Nabi Musa. Awhayna ila ummi Musa an arda'i. Jadi bagaimanapun, lebah satu daripada makhluk yang sengaja Tuhan buat untuk syifa'un nas. Madu itu menjadi ubat bagi manusia. Kelantan belum pada ni tidak begitu masyhur menggunakan madu. Dewa Kelantan ni selalu menggunakan hak tradisi. Susu kambing dia tak minum. Susu lembu dia tak minum. Dia kata hanyalah macam-macam benda. Pikiran-pikiran tradisi ni perlu dibuang jauh-jauh. Kita pergi lembu banyak di Kelantan. Dia ubat banyak kambing, tapi kita tak guna susu. Kerana hanya bau macam-macam benda. Lepas mari pula perkataan-perkataan tradisi orang Melayu bawa ada minum susu sakit perut apa semua sekali. Jadi benda-benda begini perlu dibuang jauh-jauh. Kita guna saintifik yang Allah Ta'ala beri pada kita. Dan lebih lagi di tempat ini dekat dengan bangunan apa namanya USM yang Profesor Doktor Profesor bersama saya hari ini bagi menerangkan bagaimana cara bagaimana bolehkan madu ini diproses mula daripada kita perut dia ibu dia lebah, ibu lebah sampai kepada kita guna madu itu. Saya nasihat kepada semua rakyat Kelantan, saya datang beramai-ramai di sini, bergilir-gilir, tengok bagaimana cara tuan punya galeri ini menggunakan lebah sebagai bahan duit, rezeki banyak. RM20 botol kecil, ya. Kalau botol besar itu RM40, RM50. Orang beli madu, orang beli sarang dia, orang beli pollen dia, entah macam mana. Banyak sumber rezeki yang tak ada buka pada kita. Yang keduanya ialah, macam saya sebut tadi, kita banyak menghabiskan masa di pondok-pondok mengaji ilmu sifat 20 untuk nak kenal Allah Ta'ala. Sedangkan sifat 20 ini sengaja dibuat untuk satu masa tertentu bagi membolehkan fitnah dan tuduhan-tuduhan kaum apa nak kaum kita panggil apa ni Roman Byzantine ni Sokra Aflatun Alastun ini disebut bahawa dia dapat dengan Tuhan. Mengaruk semua sekali. Jadi kita orang Islam lawan balik melalui kam mutasir, kam mumpasir, khadim hadis. Lebih baiklah kita buang kitab-kitab tu, kita guna ayat-ayat Quran yang memperkenalkan Allah kepada kita. Termasuklah lebah dan sebagainya. Jadi ayat-ayat mulia dengan lebah dan terangan doktor-doktor ahli sains mulia dengan khususiat lebah ini perlu dijadikan buku pelajaran. Jadi baca di pondok-pondok, dibaca di sekolah-sekolah Arab bagi membolehkan manusia yang berasa kagum terhadap rahmat rahim Allah Ta'ala pada manusia. Cikgu tanya sikit mengenai Nasruddin itu sikit. Nasruddin. Tak kaitan tu. Nasruddin. Dia kata nak perjuangkan Islam. Itu pihak mana tak kisah. Perjuangkan Islam ni pas ni sejak tahun 1951. Terima pandangan daripada Biro Ulama UMNO. Tahun 1961, Biro Ulama UMNO apa keluar daripada UMNO, menubuh satu parti dan parti Islam Setanah Melayu. Itu. Jadi kemudian UMNO tak peduli, ada orang lain sambut sampai sekarang pun. Jadi PAS memperjuangkan Islam. Dia Kelantan sejak dari tahun 1990 sampai bila insya-Allah kita tunjuk Islam betul-betul. Pertama perkara yang saya buat mula-mula saya pegang jabatan ialah saya minta pegawai keuangan tarik semua duit kajian daripada bank-bank konvensional kepada bank Islam. Ini benda tak pernah berlaku di sebelah Asia. Di Asia Timur pun tak buat. Di Timur Tengah pun tak buat. Kelantan buat dulu. Tarik duit kajian yang berpuluh juta, beratus juta di bank-bank konvensional, tarik tok dalam bank apa namanya bank Islam. Lepas tu kita buat apa ni pajak gadai. Pajak gadai yang selama ini di Kelantan yang menggunakan sistem konvensional, kita reba, kita tukar dengan Ar-Rahnu. Dan sekarang ni alhamdulillah banyak negeri lain pula guna arahan gitu kan. Banyak saya kata rakyat Kelantan yang mengundi PAS tahun 90 lalu banyak dapat pahala akhirat kelak kerana rakyat Kelantan telah membuka ruang
kepada dunia bab ekonomi, bagaimana cara Islam apa ni menganjurkan Islam, ekonomi Islam, ada Islam, ada ekonomi halal, ada ekonomi haram yang memang diagungkan oleh Eropah. Dan Eropah 3 tahun lepas memang mudung ekonomi dia berpunca daripada perkara yang pertama dia menghalalkan riba komisioner, yang keduanya dia menghalalkan spekulasi, dipanggil gharar dalam pengajian Islam. Alhamdulillah Kelantan terus menurut maju lagi. Jadi teguh kalau dia nak masuk parti lain tak kisah. Itu dia main pasal lah. Ya. Saya sebut kemarin kepada wartawan. Orang lelaki bini lagi bercerai. Lelaki bini bercerai. Padahal kita nak sambut bini dia kata sembelah lembu lah, bung gendang lah, selawat Nabi. Tapi bercerai boleh. Ini kan parti. Dalam syarikat, mana masyarakat ekonomi juga kan. Dia buang dia punya partner apa semua sekali. Tak kena patuh ni. Kita hidup tahun ini ada patuh kan. Islam adalah disiplin satu patuh. Dunia akhirat. Islam way of life, cara nak selamat itu dia. Jadi kalau nak jual Islam, di Malaysia tak ada parti yang jual Islam daripada PAS. Amin, tolak Islam ambil kebahasaan. Tak guna langsung di akhirat kelak. Datuk, mengenai sumbangan Datuk Najib kepada Palestin banyak tuan gubernur Datuk. Kita tak faham apa namanya UMNO pergi ke Palestin. Dulu wakil Hamas datang ke Malaysia apa, begitu sekali hina dia. Tak dipedulikan. Tebar muka orang tu mari Kelantan. Sekarang ini apa bila apa namanya perjuangan Hamas nak naik siri kita panggil amula dia berhasilkan. Hamas di Palestin macam pas di Malaysia. Tentu macam pas di Malaysia. Orang sanggup berjuang menentang Yahudi, menentang Amerika, menentang apa semua sekali kerana nak tegak Islam. Jadi Hamas di Palestin betul-betul pas di Malaysia. Dari segi politik BN macam mana Tok Guru nampak? Dari segi politik kerajaan BN macam mana yang Tok Guru nampak dia? Saya tak peduli BN. Dia tolak Islam, tak peduli apa. Jadi saya minta semua rakyat Malaysia, Melayunya, Cina, India sokong gerakan apa namanya PAS yang kita sekarang tersebut pakatan. Pakatan. Di mana ada calon PAS, undi PAS. Di mana ada calon DAP, undi DAP. Di mana calon PKR, undi PKR. Selesai masalah. Terima kasih soalan juga. Seandainya apa namanya Nasruddin akan keluar parti ini dan akan menyertai parti parti lain. Jadi apakah ini tidak memberi cabaran kepada PAS? Kita masa satu kan cerai bini dia. Laki-laki mana anak buat bini, bila beri cabaran apa? Tak ada apa. Okay, thank you. Okay, terima kasih.